Okey, assalamualaikum guys. Selamat kembali ke channel Ajit Syam. Okey, untuk video kali ini saya akan sharekan resepi dan juga cara untuk buat cookies ala-ala Subway. Okey, jom kita layan. Okay guys, jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Okay, kita perlukan 125 gram butter, 1 cawan gula perang yang telah pun dikisarkan, 1 biji telur, 1 sudu esen vanila, 1 cawan tepung gandum, 1 sudu besar tepung jagung, 1/2 sudu kecil garam, 1 sudu baking soda dan juga chocolate chip. Okey, itu sahaja bahan yang diperlukan. Jom kita tengok cara-cara membuat. Let's go. Okey, mula-mula kita masukkan butter dan juga gula perang yang telah pun dikisarkan tadi. Okey, masukkan, tuang. Okey, lepas tu kita kacau. Kacau sampailah sebati. Okey, dah sebati adunan kita tadi. Kita boleh masukkan telur dan juga 1 sudu esen vanila. Okey, 1 sudu esen vanila. Kita kacau lagi. Kacau sampai sebati. Okey, lepas tu kita boleh ayakkan tepung gandum, tepung jagung, baking soda dan juga garam. Kita ayakkan. Okey. Dah siap ayak, kita gaulkan. Kacau. Sampai sebati macam biasa, macam tadi juga. Okey, dah sebati adunan kita tadi. Kita boleh masukkan coklat chip. Tuang saja. Lepas tu kita boleh masukkan juga coklat rice. Okey, lepas tu kalau ada badam ke kacang kalau nak masukkan, boleh masukkan. Okey. So kacau lagi. Kacau sampai dia sebati. Okey, dah siap adunan kita. Okey, lepas tu kita perlu simpan kat dalam peti ais selama 1 jam sebelum kita bakar, okey. Let's go. Okey, kita simpan dulu selama 1 jam, okey. Okey guys, jam pun dah menunjukkan lebih daripada sejam. So, kita boleh ambil adunan kita tadi untuk kita bakar, okey. Let's go. Alright. Okey, ini adunan kita. Jom kita bakar. Okey, untuk ambil adunan kita ni, kita hanya perlukan sudu saja, 2 sudu. So, kita ambil dan letakkan saja di tray. Okey, kita buat macam ni. 1. So, kita jarakkan sikit antara 1 dengan 1 lagi. Untuk sebab apa kita kena jarak, sebab lagi bila kita bakar, kita punya adunan ni, dia akan cair dan dia akan jadi leper. So kita jauhkan sikit lah, kita jarakkan sikit. So kita buat sampai habis. Okey, dah siap, jom kita bakar. Okey. Okey guys, okey, kalau korang boleh tengok, cookies tu dah mula mencair. Okey.
Okey, lupa nak bagi tahu tadi. Untuk bakar, kita gunakan suhu 160 darjah Celsius dan juga kita bakar dalam masa 18 minit sahaja lebih kurang, okey? Okey, dah siap kukus kita. Kita keluarkan. Lepas tu kita letak dulu, biarkan lebih kurang 5 ke 10 minit bagi sejuk dulu, lepas tu baru boleh makan, okey? Alright. Okey guys, ini dia cookies ala-ala Subway kita tadi telah pun siap. So kita boleh makan. Jom kita try. Terbaik guys. Selamat mencuba. Okey. Itu saja perkongsian dari saya untuk kali ini. Semoga berjumpa lagi di lain video. Terima kasih. Assalamualaikum.